Baiklah, saudara, kita beralih pula ke perkembangan banjir. Kami mulakan dengan perkembangan di Muara Johor di mana tiga pusat pemindahan sementara PPS ditutup sekitar pukul 4 petang tadi. Jadi bagi mendapatkan perinciannya, kita langsung bersama wartawan Nur Azizah Draman. Silakan. Terima kasih Mirza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di SMK Tun Dr. Ismail Muar untuk perkembangan terkini banjir di Johor. PPS ini menempatkan 200 penduduk terjejas daripada 54 buah keluarga. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut mengenainya, kita bersama penghulu Mukim Bakri iaitu Zaini Suhaimi. Baik, Cik Zaini, boleh kita mengetahui mengenai PPS di SMK Tun Dr. Ismail ni. Okey, terima kasih pihak saya pada PRTM lah. Pertamanya PPS di Sekolah Menengah Bakri ini Tun Dr. Ismail, Sekolah Bakri telah menempatkan pada mulanya hari semalam masa banjir lebih kurang 51 keluarga, seramai 105 seorang. Sebenarnya pagi tadi kita tambah lagi pula ada 3 orang masa banjir, jadi jumlah dia lebih kurang 54 orang dan mangsa dia lebih kurang 169 orang. Jadi PPS Sekolah Menengah Bakri ini kita tempatkan di sini kerana dia pun telah diwartakan oleh kerajaan. Jadi keadaan dia pun selesa. Jadi semua mangsa-mangsa banjir kita memberi kemudahan seperti petition tempat tidur, makan, orang kata pihak JKM makan yang lebih kurang 4 kali sekali. Semua kemudahan dia no, agensi semua bantu kita. Saya rasa no, dan kita doakan lah. Dengan keadaan cuaca yang baik begini, mudah-mudahan apa ni, dengan keadaan cuaca panas, kita minta tak ada pertambahan lagi lah. Dan untuk makluman PHTM bahawa meliputi 6 kampung di Mukim Bakri, iaitu kampung Pak Wahid, Pak Muhammad. Jadi itu saja. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada pihak pejabat daerah, agensi-agensi seperti APM, JKM dan MPM yang bantu kita memberi keselamatan kepada semua mangsa-mangsa kita. Alhamdulillah semua. Jadi Cik Zaini, kalau kita tengok situasi banjir semalam ya, untuk 6 kampung ni macam mana, boleh ceritakan tak? Suatu banjir semalam hujan lebat. Untuk makluman, Bakri ni memang tak pernah berlaku apa banjir. Pada kali tahun ni lah berlaku banjir, dan keadaan banjir pula tu ialah hujan lebat. Hujan lebat, lepas tu air pun naik. Maklumlah air naik. Jadi akhirnya pada petang tu, petang semalam, air begitu, hujan lebat, air naik, akhirnya kita pindahlah ke sana. Baik, terima kasih Encik Zaini Sulaiman iaitu penghulu Mukim Bakri menerangkan kepada kita mengenai kemudahan yang disediakan di PPS ini, dan tinjauan kita juga di beberapa kawasan dan juga di kampung-kampung di daerah Muar ini masih lagi digenangi air. Dan setakat pukul 4 petang tadi, tiga buah PPS ditutup iaitu di Muar, Tangkak dan juga Pontian, menjadikan 13 PPS masih dibuka melibatkan 910 penduduk terjejas daripada 236 buah keluarga. Jadi itu dulu laporan saya langsung dari PPS di SMK Tun Dr. Ismail Muar untuk laporan terkini banjir di negeri Johor. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri.